Because they don't cook there, food comes prepared, and they are not. They use the microwave to cook. So I suppose it's okay. The price, all is convenient. The price is not so expensive. Price, okay. It's same like you can get from outside also, like the price. No, see, I think like the nasi lemak is about $4. $4, but they have got chicken and the insects. It's a bit oily sometimes. Just like, I think because they cater to the amount. Can you tell us about the washroom? Oh, the washroom is very clean. In fact, it's equivalent to the ones in Sweden, in Switzerland, you know, when you travel from Paris to Switzerland, you take the you got travel before that. Yes, I'm proud to say now that we are there. How do you find the price to buy the ticket? Is it berpatutan? It's okay because I travel with the Wagamas ticket. It's not expensive because maybe because I have got the means of traveling.
but for the others, it's still okay. Because if you take the bus, it's about $17. $14. Bus from here to Ipoh. $14 to $17. Mm-hmm. But the steps is not convenient, and they don't go to the toilet or the bus. But for personal citizen, train is still the best. Which one the price is? How much you need for $17 for the silver, and for the gold one is $22. That means if it's a normal ticket, it's $35, I think. So it's people, so that's why you see on the train mostly they are all senior citizens. Because it's safe, you know, it's safe and all that. The steps and all that. What's your opinion for the contribution of KTMB to the civilizations of Malaysia? How apa sumbangan mereka? The globalization, because maybe previously you talk about it takes so many hours to get to your destination. Now you can sort of, if you have got any weddings and all that, just take the morning train, go for the wedding, come back, and then you have to visit anybody. It becomes, people are easier communication is easier. You can see each other better, and sometimes you attend classes, you feel like attending a class somewhere, you just sort of feel like that is if you don't have money as a constraint. Just like saya Nur Ainun daripada Universiti Malaya. So kita kan nama cik siapa? Saya Muhammad Fazil Zambi. Okay, dah berapa lama cik dekat KTM? Saya dekat KTM dah 10 tahun. 10 tahun dah, okay. So saya nak tanya dua soalan je. Okay, yang pertama sekali, apa pendapat cik tentang pengangkutan dekat Malaysia ni, terutamanya kereta api dan perkembangannya terhadap tamadun dekat Malaysia ni? Macam mana dengan perkembangan kereta api ni daripada tamadun dulu tu, dia punya perubahan lah kiranya? Maksudnya kereta api ni dia yang membentuk sebuah negeri tu. Di mana daripada satu tempat ke satu tempat tu, peradaban manusia tu akan bertambah. Contohnya macam setiap satu stesen yang dibuka, di situ akan ada satu macam pusat dia, jadi kawasan komuniti dia apa semua di situ. Mana pengangkutan yang lain pun akan pergi ke situ juga. Macam bas, taksi apa semua akan pergi pada stesen-stesen tu lah. Jadi benda tu sampai sekarang ni dia banyak membantu lah untuk masyarakat kat sini ni. Terutama macam KL ni, especially KL Central sekarang ni, kan semua pergi ke situ apa semua. Jadi kat situ dia akan pergi merata-rata lagi lah. Membantu banyak lah pada orang-orang kat dalam ni. Okay. So soalan yang kedua, rasanya bagaimanakah perkembangan masa depan KTMB ni untuk memajukan lagi sistem pengangkutan kereta api Malaysia? Macam yang kita maklumkan sekarang ni memang sudah maju, tapi adakah mungkin akan ada lagi perkembangan yang lebih besar daripada penambahbaikan di KTMB? Itu memang kita dah termasukkan dalam KTMB punya pembangunan dia lah. Maknanya dia mengikutkan pada zaman-zaman lah. Kalau ikut pada zaman dulu, dia ada step by step, dia naik daripada pakai arang apa semua, sekarang pun dah pakai elektrik. Dan benda tu akan menambah kebaikan lagi lah. Untuk akan datang pun kita akan tengok juga macam mana sistem yang akan datang tu akan digunakan. Bila dia lebih canggih, kita akan cuba guna yang lebih canggih lagi. Sekarang ni pun kita dah canggih. Akan lagi canggih. Ikut pada zaman-zaman yang akan datang lah. Macam mana? Mana kan Encik kata Encik dah hampir 10 tahun di sini. So Encik sendiri nampak lah perubahan KTMB ni daripada bagaimana perubahannya ni? Encik boleh cuba ceritakan daripada mungkin sikit je sekarang dah makin besar, atau dulu mungkin dia belum berubah suai sangat. Macam Besar lah perubahannya. Daripada orang kata safety tu dah nombor satu lah. Daripada banyak-banyak pengangkutan, safety kita memang paling bagus lah. Jarang kita dengar yang orang mati pasal accident train dan apa semua. Di langgar tu adalah. Train di rail jarang adalah. Untuk orang kargo barang tu adalah. Jadi
untuk pembaikan yang tu memang ada lah. Memang jauh beza lah pada sekarang ni kan. So, rasanya setakat ni tu je soalan kami. Terima kasih Jess Osirio Kawasa. Okay. Hello semua. Hari ni kita orang pergi untuk lawatan ilmiah. Kita orang choose tempat KTMB. KTMB bermaksud Kereta Api Tanah Melayu Berhad. Okay, kita orang pergi sana sebab nak tengok sebab seperti yang semua tahu, KTMB tengah berurusan sejak lama dulu, sejak zaman British. So, we want to see the ketamadunan. So, the civilization yang berlaku dekat Kereta Api. So, kita orang dapat tahu banyak perkara. Kita orang ada interview penumpang, kita orang ada interview pekerja dekat KTMB sendiri. And then, apa yang kita dapat tahu adalah perkembangannya sangat sangat merangsangkan, di mana KTMB dulu ada banyak accident, tapi sekarang ni accident dah berkurang. And then, the facilities di mana washroom, canteen, everything, their serving semua bagus. And then, saya rasa bangga sangat kerana living in Malaysia, because foreigners also ada juga memuji Kereta Api Tanah Melayu kita. So itu sekali lagi. Thank you. Saya Ain. Okay, apa yang saya dapat merasakan lawatan saya di sini, betapa pentingnya KTMB terhadap seluruh penduduk Malaysia, sebab saya sendiri gunakan KTMB untuk balik ke rumah saya. So saya rasa yang apa yang saya dapat hari ini adalah memang ianya meningkatlah dari segi tamadun Malaysia dan peradaban dari segi pengangkutan. So, saya Charmini. Okay, untuk lawatan ini untuk TITAS, kami telah memilih KTM untuk melakukan lawatan ilmiah ni. Okay, apa yang saya dapat, KTM ni, perkembangan KTM ni dia bersangkut paut dengan pembangunan manusia juga. Kalau dari dulu, KTM ni digunakan untuk kalau KTM ni dulu berfungsi menggunakan arang batu, sekarang menggunakan elektrik. Okay, dari sini kita nampak pembangunan KTM. Okay, and then sekitar KTM juga membangun apabila KTM pun membangun. Jadi tamadun manusia tamadun manusia bertambah membangun dengan baik apabila KTM juga membangun. Sekian saja. Hello, hello. So, hello semua. Tak payah perkenal sendiri. Okay. As you know, kami datang KTMB untuk lawatan ilmiah kami. Apa yang saya dapat daripada lawatan ini ialah pengangkutan, mengapa dia sesuatu yang apa expect dalam ketamadunan, how they relate to ketamadunan is like from what I heard is they link people, mereka connect people yang dari jauh, yang dari semua corner of Malaysia ke satu tempat. Then bila British bawa masuk Kereta Api dalam tamadun Islam, mereka untuk transfer the timah dia untuk perkembangan sosial ekonomi tamadun tanah Melayu dulu, dan sekarang mereka telah berkembang lepas government Malaysia mereka take over, mereka memperkembangkan Kereta Api untuk connect the people as a pengangkutan.